Okay, jam, jam. Bakat dia berubah ayak. Dia nak berubah dia. Okay, jam, jam. Bakat dia berubah ayak. Dia nak berubah dia. Okay, jam, jam. Bakat dia berubah ayak. Dia nak berubah dia. Okay, jam, jam. Bakat dia berubah ayak. Dia nak berubah dia. Okay, jam, jam. Bakat dia berubah ayak. Dia nak berubah dia. Okay, jam, jam. Bakat dia berubah ayak. Dia nak berubah dia. Nampak? Thank you.